4 haiwan yang sangat pelik dan unik anda tak sangka ia wujud. Sejauh manakah anda mengetahui tentang haiwan-haiwan di atas muka bumi ini? Terdapat banyak jenis haiwan yang tidak pernah kita lihat dan ada di antara sesetengah haiwan ini tinggal di tempat yang sangat jauh dan kita mungkin tidak pernah bertemu dengan mereka. Haiwan-haiwan ini mungkin hidup di lautan yang sangat dalam dan di dalam hutan yang sangat tebal. Dalam video kali ini, kita akan mengetahui tentang 4 haiwan yang agak pelik dan unik daripada haiwan yang biasa kita temui dan tidak sangka ia sebenarnya memang wujud di atas muka bumi ini. 1. Blue Dragon. Apabila anda melihatnya dengan teliti, ia kelihatan seperti gambar lukisan atau model mainan. Haiwan ini dikenali sebagai naga biru, malaikat biru dan juga burung pipit biru atau nama saintifiknya Glaucus atlanticus. Ia sebenarnya memang wujud dan tergolong dalam keluarga siput namun ianya tak berkulit atau bercengkirang. Haiwan ini mempunyai bentuk yang unik dan warnanya adalah campuran biru dan perak membuatkannya kelihatan sangat menarik. Saiznya hanya sekitar 5 cm hingga 8 cm. Selain itu, haiwan ini mempunyai kantung udara yang membantu mereka terapung dan bergerak melalui air menggunakan tegangan permukaan di atas air dan pergerakannya dibawa oleh angin dan arus lautan. Makanan haiwan ini adalah haiwan laut yang lain seperti obor-obor kecil dan ia mempunyai bisa atau sengat yang agak menyakitkan yang digunakan sebagai perisai. Apabila ianya terjumpa dengan obor-obor yang terhanyut, Glaucus akan menyambarnya dan mula memakan cebisan daging dengan giginya yang tajam. Jika tiada obor-obor untuk dimakan, ianya akan mula memakan Glaucus yang lain. Glaucus atlanticus boleh menjadi bahaya jika terhanyut ke pesisiran pantai. Selepas memakan obor-obor yang berbisa, mereka mampu menyimpan bisa tersebut dan mengeluarkan bisa yang lebih kuat dari bisa obor-obor tadi. Haiwan ini terdapat di serata lautan di seluruh dunia, iaitu di sekitar perairan sederhana dan tropika, seperti Timur dan Selatan Afrika, perairan Eropah dan Timur Pantai Australia serta Mozambik. 2. The Piglet Squid. Haiwan pelik ini mendapat namanya berdasarkan rupa bentuknya. Ia kelihatan seperti gabungan daripada sotong dan khinzir. Nama saintifik bagi sotong ini ialah Helicocrantia pfefferi dan saiz dewasanya ialah 10 cm panjang. Badan sotong ini terdiri daripada corong besar dan sirip kecil seperti dayung. Sesungguhnya berada di atas matanya. Haiwan ini boleh ditemui di timur laut lautan Atlantik dan Ireland. Habitat haiwan unik ini biasanya di kedalaman lautan, antara 1 meter hingga lebih daripada 1 kilometer di bawah permukaan laut. Apabila haiwan ini meningkat dewasa, mereka akan menyelam lebih dalam ke dalam lautan. 3. Hairy Saki. Sekali pandang monyet ini agak menyeramkan, spesies monyet ini kelihatan seperti gorila yang memakai topeng putih. Hairy Saki adalah monyet yang banyak hidup di pokok-pokok di sekitar lembah sungai Amazon. Monyet ini juga dikenal dengan nama Mount Saki. Hal ini disebabkan bulu kepalanya yang menyerupai seperti topi pendeta. Walaupun wajah mereka agak menakutkan, tetapi monyet ini agak pemalu dan memiliki sifat yang sangat mudah panik. Disebabkan itu monyet jenis ini jarang ditangkap kerana mereka akan mudah mati akibat rasa panik yang berlebihan ketika ditangkap. Tubuh monyet ini agak kecil dan berbulu lebat dan panjang. Ia mempunyai beberapa warna termasuk hitam, kelabu dan coklat, bergantung kepada spesies. Mereka boleh membesar sehingga 30 hingga 50 cm dan berat sekitar 2 kg. 4. Si Lamprey. Rupa bentuknya seperti belut, tetapi ia adalah daripada keluarga ikan yang tidak mempunyai rahang. Si Lamprey adalah haiwan parasit yang boleh dijumpai di hemisfera utara dan di kedalaman 4,000 meter bawah permukaan laut dengan suhu antara 1 hingga 20 darjah Celsius. Haiwan ini diketahui umum menjadi pembunuh ikan ataupun dikenali sebagai sea vampire. Ini adalah kerana haiwan pelik ini menggunakan mulutnya yang seperti penyedot dan melekatkannya pada kulit ikan lain dan mengikis kulit mangsa dengan gigi yang tajam.
Rembesan dalam mulut haiwan ini menyekat darah mangsa daripada membeku dan mangsa biasanya mati akibat kehilangan darah yang banyak atau jangkitan. Selepas setahun menyedut darah dengan cara ini, mereka akan kembali ke sungai dan bertelur. Seterusnya mereka akan mati. Jumper di next video, terima kasih kerana menonton, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share, peace and surprise.